bertanyakan sama ada saya sebagai Menteri Kewangan telah mengarahkan bahawa SPRM membuat serbuan ke atas syarikat-syarikat yang berasal daripada negara China berkaitan dengan projek ECRL. Apakah sebabnya saya tidak dibenarkan masuk ke negara China? Saya kesal bahawa beliau masih melayankan ataupun menyatakan perkara-perkara yang tidak benar ini. Dan saya harap bahawa fina-fina ini tidak harus diteruskan oleh beliau. Oleh sebab itu, tuduhan-tuduhan seperti ini memang tidak berasas. SPRM di bawah kerajaan baru, Malaysia baru, bebas menjalankan siasatan dan ambil tindakan ke atas apa-apa kes yang mereka dapat berasas. Dan saya tidak pernah mengeluarkan sebarang arahan kepada SPRM, termasuk juga kepada SPRM untuk melancarkan serbuan ke atas syarikat China atau kontraktor untuk buat Israel, semata-mata untuk mengenakan syarikat-syarikat China tersebut. Saya pun tak faham mengapa Yang Mulia Ketiri menimbulkan atau membagikan satu gambaran bahawa saya hendak mengenakan kontraktor-kontraktor daripada negara China. Saya pun tak tahu ia datang daripada mana, kecuali daripada imajinasi yang agak subuh daripada pihak Yang Mulia Ketiri tentang sama ada atau mengapa saya tidak dibenarkan pergi kepada negara China. Ini memang tidak berasas. Tapi pada hari Isnin, saya terpaksa berada di Senat untuk memastikan bahawa rang undang-undang ini, rang lima rang undang-undang ini yang dibentangkan oleh kerajaan baru, khususnya penggantian GST dengan SST, dapatlah diluluskan. Kerana sekiranya tidak diluluskan, maka ia akan menjejaskan hasil yang sekian berkurangan ekoran masalah-masalah penyelewengan oleh kerajaan lama. Oleh sebab itu, itu adalah satu perkara yang amat penting. So ini pun telah diambil pengetahuan oleh pihak Yang Berhormat Perdana Menteri. Oleh itu, saya terpaksa berada di Senat, kecuali pihak pembangkang boleh pastikan mereka akan menghormati mandat yang diberikan oleh rakyat kepada Kerajaan Pakatan Harapan dan tidak akan sabotaj dasar ekonomi Kerajaan Pakatan dan tidak akan menggagalkan rang undang-undang SST dan menolaknya di peringkat Senat. Sekiranya mereka boleh berikan jaminan tersebut, maka saya boleh pergilah. Tapi sekiranya tak boleh, susah untuk saya pergi meninggalkan satu urusan untuk memastikan rang undang-undang ini dapatlah diuruskan dengan baik sekali. Kerana ini adalah tanggungjawab, tugas dan amanah saya sebagai Menteri Kewangan. Sekiranya rang lima rang undang-undang ini tidak diluluskan, seperti yang saya sebut tadi, hasil negara terjejas dan kita mungkin mengharapi akaun semasa, bukan akaun semasa, minta maaf, baki semasa defisit, dan ini tidak harus dibenarkan berlaku. Sungguh pun mungkin pihak pembangkang mahu lihat ini berlaku supaya mereka boleh gunakan isu ini untuk kritik dan menghentam kerajaan baru ini. So, adakah pihak pembangkang akan berikan jaminan bahawa akan sokong SST supaya di Senat ia tidak akan ditolak, boleh tak? Tunggu. Yang Berhormat Menteri, itu Dewan Negara, janganlah tanya pada Dewan Rakyat. Tunggu. Di sana cakap yes, tengoklah, inilah keenganan untuk berikan satu jaminan yang terang, terus terang. Inilah yang menimbulkan soal
persoalan. Kami bagi jaminan. Adakah mandat yang diberikan oleh rakyat untuk sebuah kerajaan baru akan terus dihormati supaya rang undang-undang yang diperkenalkan atau diluluskan oleh Dewan Rakyat juga akan terus diluluskan di peringkat Senat? Ya? Tengok sini. Bercakap bagi kebebasan kepada Dewan Senat. Tapi tentu mereka akan akur kepada arahan yang dikeluarkan oleh parti. So di sini memang ini satu permainan bukan sahaja nakal tetapi jahat. Yang nak sabotaj proses demokrasi, nak sabotaj dasar ekonomi negara kita yang dimanakan kerajaan baru telah diberikan mandat oleh rakyat. So di sini bila saya lihat pihak pembangkang buat banyak permintaan daripada Kementerian Kewangan. Oh, projek itu, projek ini. Tapi pada masa yang sama, mana kita akan dapat hasil? Mana akan kita dapat hasil sekiranya bila kita gantikan GST dengan SST? SST hendaklah ditolak. Seperti yang disebut oleh pihak pembangkang. So, di sini macam mana kita boleh memenuhi permintaan daripada, bukan sahaja daripada rakyat, tapi daripada ahli yang berhormat daripada sebelah sana. Sekiranya hasil daripada yang kita hendak kutip tidak dapat dibenarkan. Itu suatu perkara yang saya rasa bercanggah. Pada satu pihak nak minta projek, nak minta wang. Tapi pihak lain tak mau kerajaan kutip wang. Saya rasa itu sesuatu yang tidak bertanggungjawab. So di situ saya sekali lagi mengulangi apa yang saya sebut tadi, bahawa apa yang disebut oleh Ketiri tidak benar. Memang adalah sesuatu fitnah yang tidak berasas. Tapi pada masa yang sama, saya harap Ketiri boleh pastikan kalau hormat prinsip demokrasi, janganlah sabotaj dasar ekonomi kerajaan yang baru dengan mengarahkan ahli-ahli senat mereka jangan halang atau jangan tolak rang undang-undang ini yang diluluskan oleh Dewan Rakyat yang mulia ini. Sila rakan saya dari Tanjung Karang. Terima kasih Yang Amat. Terima kasih Speaker. Terima kasih. Saya dengar ucapan Yang Berhormat Menteri. Saya agak keliru lah. Tadi Yang Berhormat kata, Keteris ini dia membuat fitnah. Cerita yang tak benar. Apabila yang kita reh kata Yang Berhormat Menteri Kewangan tak boleh pergi ke negeri China, katanya tak betul, fitnah. Kemudian dalam masa yang sama, Yang Berhormat pula nak buat fitnah pula. Dewan Negara belum bersidang lagi. Bagaimana Yang Berhormat telah membuat satu presumption mengatakan bahawa ahli Dewan Negara akan menolak. Kemudian Yang Berhormat talking about demokrasi. Kemudian nak suruh kita guna kuku besi pula. So keliru lah Yang Berhormat punya jawapan ni. Sebab banyak sangat politik. Siapkan payung sebelum hujan. Mana saya ada sebut berkuku besi. Saya tak sebut perkataan berkuku besi. Saya rasa Yang Berhormat fair sikit lah. Yang saya sebut, saya akui. Yang saya tak sebut, janganlah masuk dalam mulut saya. So saya tak sebut berkuku besi. Tapi pihak sebelah sana telah menyatakan menolak SST. Dan bila saya telah tanyakan adakah prinsip ini terpakai di peringkat Senat, semua cakap tunggu dekat Senat. Itu bermakna bahawa sudah ada rancangan supaya dalam Senat arahan mungkin diberikan supaya SST ditolak. Kalau tidak, kalau Yang Berhormat hormat prinsip dan lunas demokrasi, adakah arahan akan dikeluarkan kerana Senat tak dipilih oleh rakyat? Ia dilantik oleh kerajaan lama. Adakah pihak sebelah sana rela untuk menyatakan bahawa kita tidak akan halang mandat rakyat, akan benarkan SST diluluskan tanpa sebarang halangan? Boleh tak? Kalau tidak boleh, saya rasa itu hanya mengesahkan apa yang saya sebut. Kita kena bersiap sedia dengan rancangan yang saya rasa atau muslihat untuk menggagalkan atau mensabotajkan dasar ekonomi sehingga hasil kerajaan terjejas. Ya, Mat. Beluran ya.
Yeah. Pengerusi PAC yang baru sekali lagi. Ya, yeah, terima kasih Yang Mohd. Saya mendengar bahawa Yang Mohd kini, kerajaan Yang Mohd kini insaf bahawa kerajaan perlu revenue, dana untuk pembangunan demi untuk justifikasikan kesejahteraan untuk rakyat. Apabila kerajaan perkenalkan GST, harga minyak ketika itu di bawah $50 per barrel, Yang Mohd. $48 per barrel. Banyak kerajaan ketika itu memperkenalkan GST pada keadaan revenue yang berkurangan. Sebab itu GST diperkenalkan oleh antara sebab dan faktor kerajaan lalu memperkenalkan GST. Tapi ketika ini harga minyak pada kadar $75 per barrel. Mananya ketika GST diperkenalkan, kerajaan mempunyai alasan yang konkret untuk mendapatkan dana bagi pembangunan kerajaan dan negara ketika itu, Yang Mohd. Jadi ya, tak salah ketika itu satu langkah diambil oleh kerajaan untuk perkenalkan GST semata-mata untuk menjamin mempertahankan kesejahteraan rakyat melalui cukai-cukai yang lebih efisien pada ketika itu. Jadi Yang Mohd ketika ini berkata atas premis yang sama untuk sejahterakan rakyat, tetapi ketika ini harga minyak pada peringkat pada kadar $75 per barrel. Jadi ada perbezaan itu, tapi ya untuk memberi jaminan bahwa kita akan memastikan Dewan Negara akan meluluskan undang-undang SST. Saya rasa ahli-ahli di Dewan Negara juga mempunyai perkiraan mereka masing-masing dan mereka mempunyai pendirian. Dan saya pasti bahwa kesejahteraan rakyat adalah antara faktor yang akan mereka timbangkan. Ini jelas tunjuk ada udang di sebalik batu lah. Saya ini sekiranya faham. Tapi kita akan siap sedia. Yang berhormat tadi masih nak mempertahankan GST. Kita tahu GST diperkenalkan kerana 1NDB. GST dilahirkan oleh 1NDB kerana kerajaan tak ada wang. Itu sebab 1NDB yang mencetuskan itu GST. Kalau tak percaya, ayuh, marilah kita mengakui hakikatnya. Saya tak mau cakap panjang lebar tentang perkara ini. Minta laluan kerana sikit, Yang Berhormat telah pun tahu. Kanga, minta laluannya. Ya. Terima kasih Speaker dan juga Yang Berhormat Menteri. Semasa dalam perbahasan titah tuanku, saya juga ada menyebutkan beberapa perkara yang positif tentang GST. Jadi kalau mungkin Yang Berhormat Menteri merasakan pihak di sebelah sana sukakan GST, saya percaya sebenarnya dalam di kalangan rakyat yang mungkin tidak berparti juga ada yang positif tentang GST. Dan dalam hujah saya menyebutkan tentang pergantungan kita kepada petroleum, sumber petroleum yang mana dari tahun ke tahun sekarang nampak lebih seimbang. Dan ini saya nak kaitkan semula dengan perbahasan Ketua Pembangkang pada tahun 2011. Pada ketika itu Dato' Sri Anwar juga membangkitkan tentang pergantungan besar kita kepada petroleum. Jadi mungkin Yang Mohd Menteri dapat ulas sikit. Terima kasih Yang Berhormat daripada Kangak. Di sini saya rasa kalau kita lihat dari segi petrol, memang semua pun harga minyak telah naik. Kalau kita lihat anggaran bajet 2018 daripada $52 setong kepada sekarang 74 lah, bukan 75. $74 setong. Memang telah naik sebanyak 47%. Tetapi pihak kerajaan baru telah dapat melindungi rakyat daripada menghadapi risiko kenaikan harga minyak antarabangsa. Ini adalah susulan daripada inisiatif kerajaan pakatan untuk menstabilkan harga minyak dengan memastikan ia terus kekal pada RM2.20 seliter untuk RON 95 dan untuk diesel RM2.18. Sungguh pun harga minyak telah naik 42%, tapi ia terus kekal dan kita berikan subsidi ia betul sebanyak 30 sen dengan kosnya untuk 6 bulan terakhir ini kira-kira RM3 bilion. So ini ditanggung oleh pihak kerajaan kerana kita nak pastikan kesejahteraan rakyat seperti yang disebut Yang Berhormat Kangga tadi. Kerana kita tak mau rakyat menghadapi risiko kenaikan harga minyak, kerajaan menstabilkannya dan sedia keluarkan
bayaran subsidi petrol yang tidak dibuat oleh kerajaan dulu. So itulah perbezaan, dan ini kita lakukannya semua pun tanpa GST. Bila kerajaan dulu ada GST pun tak mau buat macam ni. Tapi kita semua pun sekarang tanpa GST, kita nak lindungi rakyat, kita nak pastikan mereka tak terdedah dengan kenaikan harga minyak, kita teruskan dengan subsidi GST. Puan Tian boleh. Nanti saya habis sini dulu. Dan itulah sebabnya kita lihat, kalau dari segi aspek itu GST, ya seperti yang Yang Mohon Kanga, saya pun sendiri sudah sebut sebelum ini, ya lebih telus, lebih efisien, tapi dalam aspek kutipan cukai. Dan apabila dia kutip cukai, rakyat rasa lebih susah. Lebih-lebih lagi bila bayaran balik GST tak dilaksanakan. Nah, tadi ada beberapa soalan berkaitan dengan perkara ini. Memang ini satu perkara serius. Betul, semua cukai GST dimasukkan kepada kumpulan wang disatukan, consolidated revenue. Tetapi ia tidak dipindahkan seperti yang diperlukan kepada tabung amanah, satu akaun amanah, tabung amanah bayaran balik GST. Mengapa ia tidak dipindah? Itu yang kita nak cari sebabnya, asal usulnya. Nah, itu penting. Wang begitu banyak sehingga sejak 2015 hingga 2018 bulan Mei sebanyak 9.4 bilion tidak dipindahkan, dan dengan bakinya 148 juta bermakna kita kena cari 19,000, sangat 200 kan, 19,000 perpuluhan 3 bilion, kira-kira 19.3 bilion. Inilah saya rasa satu cabaran besar kepada Kerajaan Persekutuan Pasir Putih. Kerana masalah utamanya, macam mana ada satu jumlah wang yang begitu besar di mana di bawah peruntukan perundangan mesti dibayar dalam 2 minggu, tapi sejak 2015 3 tahun pun tak dibayar. Dan saya rasa itu sesuatu yang tidak betul sama sekali. Dan itu sebab saya sebut, itulah bila Yang Berhormat daripada Rembau sebut nak merombak GST. Saya rasa sebut kerajaan dulu merompak bayaran GST, bayaran balik GST, kerana wang yang sepatutnya diterima mereka tak terima. Dan sehingga sekarang masih ada pihak-pihak yang mempertahankan kedudukan ini, yang menyatakan sampai kerajaan pakatan yang mengangkat wang ini. Macam mana kita boleh angkat wang ini? Sejak 2015 kita tak jadi kerajaan, 2016 pun ada hutang, 2017 pun ada hutang, 2018 31 hari bulan Mei, masa itu Perdana Menteri daripada Langkawi hanya jadi Perdana Menteri 3 minggu. Takkan 3 minggu dia boleh lesap 19.3 bilion. Tak Pasir masuk Putih. Akal. Pasir Putih minta laluan. Tak masuk akal. Saya jadi Menteri Kewangan pada 21 hari bulan Mei. Takkan 10 hari saya boleh angkat habis 19.3 bilion. Saya rasa kalau Perdana Menteri... Puan Tian akan cakap elok-elok. Angah sekali lagi. Saya akan cakap elok-elok, Puan Tian.